korang nak sambung belajar tapi ada masalah keuangan, kini tak ada lagi alasan di College Universiti Antarabangsa MAUIP, UCMI College milik penuh MAUIP. UCMI menawarkan insentif sahabat dan insentif sahabat plus. Insentif sahabat menawarkan wang saku sebanyak RM300 sebulan, asrama dan pengangkutan ditanggung. Insentif sahabat plus pula menawarkan wang saku sebanyak RM500 sebulan, asrama dan pengangkutan ditanggung serta yuran pengajian percuma. Banyak gila kau nak beli. Pengambilan Julai-September kini dibuka. Ingat belajar, ingat UCMI. Jom masuk UCMI. UCI di sana.